Longgok kelapa sawit depan stor bagi elak aktiviti jenayah mereka dikesan pihak berkuasa. Itu tindakan sindiket penyelewengan gas petroleum cecair bersubsidi di sebuah stor haram di kampung Teluk Sungai Kecil, Nibung Tebal, Pulau Pinang sebelum ia berjaya dikesan dan diserbu pihak kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna atau KPDN HEP. Dalam serbuan jam 2.30 petang hari Isnin, pihak KPDN HEP merampas 225 tong gas pelbagai saiz bernilai RM28,326 termasuk yang sudah dipindahkan ke tong LPG bersaiz 50 kg. Ketua Pegawai Pengkuasa KPDN HEP Seberang Perai Tengah, Muhammad Sufian Muhammad Abbas berkata, serbuan dilakukan hasil risika dan maklumat awam di kawasan itu. Beliau berkata kawasan Nibung Tebal memang menjadi lokasi panas aktiviti memindahkan gas LPG bersubsidi selepas ia mendapat permintaan tinggi di pasaran. Operasi pada hari ini hasil daripada risikan daripada pegawai KPDN sendiri lah. Kemudian kita telah membuat risikan selama 2 minggu. Selama 2 minggu dan kita dapat mengesan lah. Kita memang mengesan wujudnya elemen-elemen salah guna berhubung dengan barang kawalan iaitu LPG lah. Jadi pada hari ini lebih kurang pada jam 2.30 petang tadi. Sepasukan pegawai daripada KPDN HEP dengan kekuatan anggota dalam 8 orang, kita dah masuk ke dalam satu premis lah yang terletak di Kampung Teluk Sungai Kecil. Okay, di Kampung Teluk Sungai Kecil. Jadi hasil daripada pemeriksaan ataupun serbuan yang telah kita masuk ni, kita telah menemui sebanyak 225 tong barang kawalan iaitu LPG. Okay. Jadi daripada 225 tong ini kita dapati ya. Kita dapati yang berisi penuh ialah sebanyak 20 tong. Berisi penuh. Manakala yang berisi tak penuh lah, mungkin bagi separuh lah. Mungkin untuk tujuan decanting. Kalau kita tengok di sini akan ada ice apa semua tu untuk transfer daripada yang domestik ke industri. Jadi tong-tong industri sebanyak 82 tong, 50 kg ya. Yang industri ni telah diisi separuh lah. Telah diisi separuh. Dan tong kosong ialah sebanyak 123 tong.